What's up guys? Apa khabar semua? Harap anda semua dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. Okay guys, hari ni aku nak tunjuk kat korang. Okay, ada yang tanya bahawa ikan arwana di kedai E Underwater ada body chips ke tidak? So sekarang ni kita akan saksikan cara ataupun macam mana arwana diorang masukkan chips tau dekat badan dia. Chips ni macam mana tau, bila dah masukkan dia macam benda macam bullet tu lah dekat badan dia, nanti bila kita scan dia akan keluar lah barcode dia, macam ikan ni nombor dia berapa kan. Jadi kejap lagi saya akan tunjuk kat korang lah macam mana dia boleh detect tu yang scan by chips tu. Okay guys, jom kita saksikan. Okay, sekarang ni kita tengah masukkan transmon sikit lah, bagi dia macam tidur sikit, bagi dia pengsan kan. So nanti baru kita akan cucuk lah masuk. So ni adalah dia punya chips lah. Ramai yang tanya kan, NJBB dekat Nikki ada chips tak, body chips. Okay, ni cara dia orang masukkan lah. Kalau beli arwana dekat tempat lain pun lebih kurang sama je lah. So dia akan masukkan dekat jarum tu. Okay, sekarang ikan pun dah hampir-hampir pingsan eh. Okay. Okay, jom kita saksikan. Tembak je, dah settle. Macam tu je lah. Okay, kita dah masukkan dah. Bila masukkan air biasa nanti dia akan ni lah, akan stable balik. Okay, actually ikan ni dah jual dah, cuma belum masukkan chips lagi hari tu. So bila kita scan akan keluar lah nombor ni dekat badan ikan tu. Ibarat macam tu lah. Okay guys, itu saja dan terima kasihlah kerana menonton kan. Okay, nanti pada masa yang akan datang saya akan tunjuk kat korang macam-macam video tentang arwana dan sebagainya lah. So ni adalah suasana kedai E Underwater, dan kepada anda di luar sana, sesiapa yang ingin membeli ikan MGBB arwana boleh singgah ke kedai E Underwater. Ada banyak sangat pilihan dan macam-macam ikan lah yang ada dekat sini kan, ikan hiasan. Dan kita dekat sini banyak hot selling lah ikan arwana. Dan coming soon saya akan buat video tentang mengeluarkan ikan arwana maksudnya daripada mulut dia tu. Baby-baby arwana keluar daripada mulut. So nanti korang stay tune, nanti tunggulah saya buat video tentang arwana tu kan. Okay guys, itu saja video daripada saya. Thank you so much kepada semua yang support kedai E Underwater guys. Jumpa anda semua pada video yang akan datang. Bye-bye. We'll be right back.